السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد و أنا وسلام سموه سبعة إني بدي الحمد لله شكر بدي الله استغفر الله كأنه بدي بعدين كتير دapat بعدين satu majlis ilmu yang mudah-mudahan akan menambah iman kita kepada Allah subhanahu dalam kerangka kita nak memperelokkan, mencantikkan Ramadan pada kali ini antara amalan Nabi SAW iaitu lah seperti disebut oleh para salafus salih inama Ramadhan al-siyam wal-qiyam wal-qur'an Alhamdulillah salam pada semua sahabat yang hadir pada pagi ini ya. jangan lupa perjumpaan rujukan utama teras kita dalam kuliah pada pagi sepanjang Ramadan ni adalah dari kitab Tafsir Ibn Qasir Tafsir Ibn Qasir ya. iaitu pada jilid yang kelima Uh, muka surat yang ke-376 Masih lagi bincangkan tentang kaedah Dan juga petua agar dapat bangun malam Kalaulah uh, Salat sunat subuh yang kita kerjakan pagi tadi uh, Alhamdulillah sebahagian daripada kita Mengerjakannya mudah-mudahan dijanjikan oleh Rasulullah SAW Khairul minad dunia wa mafiha Dua rakaat fajar itu lebih baik pada dunia Dan sisi kandungnya Dua rakaat fajar itu last Kita kerjakan sebelum salat subuh Tak kira salat sunat ke Ataupun salat sunat subuh, kabliah ke Sebagai ulama mengatakan demikian ya, lebih baik dunia sisi kandungnya. Ha, ini kita melihat orang paling kaya di dunia memiliki harta bilion-bilion. Ha, kita tahulah bila kita boleh menikmati sebanyak itu atau mungkinkah kita dapat menikmatinya? Ha, Tuhan ajal telah datang kepada kita sebelum kita dapat itu semua. Tak mengapa lah tuan-tuan. Itu bicara tentang dunia. Manusia tak pernah ke, uh, berkesudahan padanya. Dan bila mati semuanya ditinggalkan, habis ditinggalkan. Kadang-kadang masih -kadang masih hidup lagi telah menjadi rebutan ha, Lepas mati lagi pula menjadi sesalan ha, Tapi bagi orang yang mengerjakan Salat sunat sebelum subuh itu nilainya Khairul minat dunia wa mafiyah ha, Salah ni Yam, Zamri, Sa'ud, so Mak Busu, Pari ha, Semua sahabat yang hadir pada pagi ni ha, Nol Seha ha, Bonda Zura semua Bonda Zura Terima kasih yang lupa share pada tuan-tuan tau Kena bicara kita ni penting sangat untuk memperilukkan Ramadan kita agak jadi lebih baik daripada sebelumnya Jangan kekal seperti yang dulu-dulu Contoh ni suka saya bawakan kan. Ada orang masuk universiti tapi tak dapat sijil yang diharapkan. Karena kemasukannya ke universiti itu bukan disebabkan kualiti yang dia ada tapi mungkin kerana perkara-perkara lain. Ha, contohnya dia pekerja kebun, contohnya dia ada tukang masak, contohnya dia adalah technician. Kita bukan ni mana profession itu semua kerja itu mulia menjadi rezeki halal, tapi nak perbandingan saja. Bandingkan seorang anak yang dapat keputusan cemerlang di peringkat SPM kemudian masuk ke universiti tu ambil course yang dia minat ha, Maka berjaya lah keluar sebagai profesional di bidang tersebut Berbeza daripada orang masuk ke universiti itu Institusi pengajian tinggi itu dia tak punya kelulusan Dia tak punya kelayakan Dia masuk dan bekerja sebagai Mungkin bahagian cleaning ke Mungkin bahagian kontrak ke Mungkin bahagian ofis ke Mungkin bahagian perusahaan ke Mungkin tukang masak ke Maka duduklah dia 10 tahun ataupun lebih Dia keluar macam tu juga Maka demikianlah Ramadan di satu madrasah Antara kaedah untuk orang perelokkan Ramadhan kita Seperti yang ditunjukkan Nabi SAW Nabi contoh terbaik untuk kita ikuti sebagai individu Paling bertakwa kepada Allah SWT Iaitulah Qiyamul Layan ha, Ah Bila Nabi sampai ke Madinah Nabi menceritakan bahawa dia pesan pada aku Ya Muhammad, Ahabib Aishma syi'i tafa'inna kamayitun Wa Ahabib man syi'i tafa'inna kamufariqo Wa'alam anna syaraf al-mu'min uh, Qiyamul Layan Wa izah usirna'u uh, wa'inas Pesan Nabi eh, kepada kita semua Itu pesan Jibril SAW Wahai Muhammad, hidup langkau sebagaimana engkau kehendaki, tapi ketahuilah engkau akan mati. Ah cintailah engkau siapa sahaja yang engkau kehendaki, tapi pastilah engkau akan meninggalkannya. Ah buatlah apa sahaja, Amal masyi ta fa'inna ka majzun Amal apa sahaja yang engkau kerjakan, tapi pastikan kau uli izat bibi uh, ah yeah, ya SH ada masalah nak busur semua di Facebook dan juga di TikTok yang lupa share pada teman yang lain dan bagilah komen yang baik-baik bagilah semangat sikit-sikit nak cakap pada pagi tak adalah rasa keseorangan Ah ha, ya? Maka apa yang terjadi pesan Nabi SAW ini Daripada Nabi SAW Hiduplah sebagai yang engkau ketahui Engkau kehendaki engkau akan mati Cintailah siapa saja engkau akan pasti meninggalkannya Tengok orang keliling kita ya? Sayang kat isteri Tapi akhirnya Dia terpaksa juga meninggalkan isteri Atau isteri itu meninggalkannya Dan kematian sebagai contohnya ha, Lepas itu Dekat air gaya seperti ini Pegang baju isteri Ya, Tuhan Subhanallah, Masya Allah, Tuhan kita ni orang perempuan tuan-tuan Dulu -tuan, tuan -tuan, saya sampaikan kepada tuan-tuan Kuliah masa balik Mekah Sebulan lalu Tentang sebuah hukum berkaitan dengan kekeluargaan ha, Antara perkara yang boleh menyuburkan kasih sayang ni Puji lah isteri kita Puji apa sahaja Puji pakaiannya, puji handbag ni Padahal kita yang kan, ha, Puji gayanya, oh macam doktor Pakar dah Memang pun isteri tu doktor Pakar contohnya Ya, yeah? mak latin mana pula ni Atur latin seri mana pula ni ha, tentang tuan kerana itu semua pasti akan berakhir ya akan tiba waktu kita meninggalkannya ataupun dia meninggalkan kita maka seluruh saat itu berlaku uh, buat apa yang terbaik boleh mengembirakan orang satu lagi tuan ya orang di sana orang di sini baik ah uh, tuan boleh kau sekali alasan semua yang ada terima kasih ya kena hadir dan bagi komen yang menarik saya tak pandai lagi ber TikTok ni tuan-tuan hantar mesej pun saya tak pandai jawab lagi maaf ya saya kena belajar lagi Janganlah belajar dengan anak-anak ke, sahabat ke Pegawai-pegawai ha, saya di saya pejabat ke nanti saya belajar eh azmi sood mengasi nadira al-salan izan ya ha, yeah? jadi ada ramai yang uh, yang bagi komen-komen hari ni nanti saya akan belajar lagi di dalam dan TikTok eh maaf-maaf ha, apa maaf, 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 maaf sangat ya ha, yeah? jangan tinggalkan saya nanti saya belajar lagi maya al-salah semua ya ha, yeah? ustaz bilal al-salah semua eh Ha, Hasan, terima kasih terima kasih kerana dia. kita belajar satu topik berkaitan dengan bagaimana Nabi, bagaimana salafus salih berkiamul lain. Ha, itu topik yang penting eh. Kerana makam Mahmud yang Allah sebutkan dalam ayat ini, auzubillahi minasyaitanir rajim. Wa minal layli fatahajjad bi nafilatan lak asa ayya ba'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sebagai malam salat tahajudlah kamu sebagai satu ibadah tambahan bagimu, mudah-mudahan Tuhan mengangkatmu ke, ke tempat yang terpuji. Tapi dia tegang kepada tuan-tuan Dan saya akan pendapat para ulama salaf dan juga khalaf Bahawa maksud makam Mahmud ini Sama ada merujuk kepada Nabi SAW Dan juga merujuk kepada kita semua Kalau ayat ini ditujukan kepada Nabi Memanglah Nabi akan mendapat tempat yang mulia Iaitu penyegeraan Disegerakan hisap pada hari kiamat nanti Tak kala semua Nabi tidak mampu untuk meminta pada Allah SWT Disegerakan hisap Nabi kita lah akan mendapat tempat yang paling mulia itu Allah menyuruh Nabi untuk bangkit dan minta apa sahaja engkau akan dipenuhi Maka dah minta kepada Allah SWT supaya hisap itu disegerakan Dan saya telah cerita kepada tuan-tuan bagaimana hisap orang beriman ini Ibarat menunggu di antara waktu semayang Maghrib Isyak contohnya Itulah lama yang kita rasa di akhirat nanti Tapi bagi si kafir, si mujrim, si mufsid Orang melakukan kejahatan, maksiat, fasik dan sebagainya Mereka akan merasa sampai matahari itu dekat atau kepala Sama ada sejengkal ataupun sebatu Assalamualaikum uh, semua eh. Saya uh, sahabat di Mulia Barakalafikum Saya puas hati Terima kasih semua Atas mesej yang tuan-tuan lantar -tuan uh, secara, personal Ataupun di media sosial ni Walaupun saya tak pandai Nak menjawab lagi tuan-tuan uh, Haa Aisyah Muhammad Dunia teknologi ni Memerlukan orang muda Untuk ajar Tuan-tuan yeah. Rasa macam tertua sangat Ah uh, Jadi Antara sebab mengapa Nabi SAW galakkan kita bangun malam kerana dalam hadis sahih riwayat Bukhari Muslim ya ta'akabu nafikum malaikatun bilaili wa malaikatun min nahar wa yastami'una fi salati subhi fi wa fi salati al-'asr wa ya'ruju alladhina batu fikum fa rabbuhum wa huwa a'lamu bikum kayfa taraktum ibadi fa yaqulun atainahum wa huwa yasalun wa taraknahum wa huwa yasalun Nabi mengajar kita supaya tiap mulai pada waktu pagi sebelum subuh itu tahajud mesti bangun kerana pada waktu itulah berlakunya malaikat per, pertukaran shift malaikat yang mencatat amalan. Maka mereka akan ditanya oleh Allah SWT takkan mereka pulang apa yang lakukan hamba ku sekian-sekian. Maka tentulah Allah SWT lebih mengetahui tentang kita semua. Tapi pertanyaan malaikat Allah kepada para malaikat itu menunjukkan bagaimana kasih sayang Allah nak mengetahui, nak ceritakan pentingnya orang yang bangun malam itu di sisi Allah SWT sampai Allah menyebut-nyebut tentang mereka. Kalau kita ni punya hubungan dengan orang penting, dia sebut nama kita dalam meeting-meeting Dia diminitkan minta minta kita Pula minta tanah, pula minta itu, pula minta ini Maka tentulah dia penuhi Kerana dia duduk di tempat yang penting Platform yang paling penting itu Posisi yang paling penting Ah, ha, Kita bayangkan Yang menyebut nama kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala Yang memiliki segala-galanya Dan kalau Allah bersama dengan kita Tiada siapa nak menghalang kita tuan-tuan Sebaliknya kalau Allah SWT Memusuhi kita kita buat satu tindakan yang akan Allah murka pada kita Allah murka pada kita siapa siapakah yang akan menolong kita pada masa itu ingat eh jadi Nabi Sallam cukup uh, prihatin terhadap ibadah pada waktu ini kerana ia adalah waktu penanda aras dalam kehidupan kita macam orang putih so impression lah uh, malaikat yang baru datang tengok oh pulang ngajin tengah kaya balik pun pulang ngajin ketika tengah semayang lagi saya pulang puasa sebagai contohnya maka ini adalah ingatan yang baik terhadap kita di sisi Allah SWT Selepas menyedari keutamaan kemulai ini Saya terangkan kepada tuan-tuan Perkara-perkara yang bantu kita untuk kemulai Apakah perkara-perkara tersebut Saya ceritakan sebahagian kepada tuan-tuan sebelum ini Yang pertama ikhlas Saya ulang balik semula bagi yang pertama kali hadir dalam kuliah ini Yang pertama ikhlas kepada Allah SWT Kerana tanpa ikhlas ini Tak manfaat amalan yang kita lakukan jangan kita terpengaruh ya dengan amalan orang tertentu yang melakukan satu perkara menunjuk pada kepada orang. Ingat, di akhirat besok manusia mula-mula dihukum ada tiga golongan Siapakah mereka itu dalam hadis sahih menceritakan bahawa manusia mula-mula dihukum adalah tiga golongan Iaitu mereka semua merupakan golongan yang riak Riak ni menunjuk-nunjuk dalam perkara-perkara ibadah Ah ha, Kalau bagi semayang kita tu biar orang semua nampak Sedekah kita tu biar semua orang nampak ha, Kemudian dia jangkit satu lagi penyakit mazmur namanya Ujub Ujub ni maknanya tak ajub pada diri sendiri Allah menegur para sahabat dalam perang Hunain ketika mereka ta'ajub pada bilangan mereka menyangkakan bahawa mereka akan menang. Idza ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat 'alaykum al-ardu ma rahubat. Summa walaytum mudbirin. Allah menceritakan tentang kecaman terhadap golongan yang ta'ajub ini, ujub ini, yang hendak sum'ah ini. Kerana ketika dalam perangan itu mereka menyangkakan bilangan mereka ramai, mereka tak ingat pada bantuan Allah, tak ingat nak minta pada Allah SWT. Ah, ha, maka adalah kita jaga diri kita macam nabi pergi melakukan ibadah haji nabi nyatakan la baikala hajatan la ria fiha wala sumah ah. aku menaikannya ya syekh usni ya rasulan ha spain Ah, ha, ya aisyah muhammad hmm ketika nabi sallam keluar untuk melakukan ibadah haji nabi bersabda wahai tuhanku aku menerima panggilanmu sebagaimana nabi ibrahim manggil dulu tapi aku mengharapkan ibadahnya khusus untukmu Ikhlas untukmu Tidak ada riak padanya Tidak ada suma'ah Riak ni perkataan ra'ah Suma'ah ni perkataan seni'ah ha, Kalau riak ni menunjuk pada mata Kita menunjuk pada orang Kalau suma'ah ni menunjuk pada pendengaran kita Itu kita suka orang sebut benda-benda baik je hal kita Padahal kita ni manusia penuh dengan kelemahan Nak ingat kelemahan ni kita Kaibandi kita Madailah untuk kita tahu bahawa kita pernah keluar Daripada sarulan najis banyak dua kali Betul tak? yang kata para ulama salaf Kita pernah keluar dari saluran najis sebanyak dua kali Sekali daripada ayah kita Masuk dalam rahim ibu kita Kali kedua, ibu kita keluarkan kita daripada rahimnya Maka itu dua kali kita berada di saluran najis Dikeluarkan di situ Madailah untuk rasa diri hina Jangan nak menunjuk Jangan merasa diri lebih daripada orang Jangan nak melakukan sesuatu perkara bangga-bangga Kita buat sebenarnya semua daripada Allah SWT Baik eh Ah, do training ni. Hello salam. Warakallahu Terima kasih kerana hadir. Ah ya. Yeah? Handbag. Hazimi ah, Hamzah, terima kasih. Ah, Mastika Muhammad, terima kasih semua yang hadir isma di Facebook dan di TikTok. Terima kasih tau. Kerana hadir sama dan jangan lupa share dengan teman-teman kerana kita nak belajar satu perkara berkaitan hidup Nabi. Yang Nabi ini merupakan golongan paling bertakwa dan cara untuk meraih takwa dalam Ramadan ini adalah dengan kamu lain dan kamu lain ini ada kaedah step by stepnya ada strateginya untuk kita mendapat kemuliaan itu. Kerana saya dah sebut kepada tuan-tuan dalam kuliah beberapa hari lalu, ketika datang seorang pemuda kepada Hassan Basri mengatakan hidup saya senang, segala yang cukup. Cuma saya tak dapat kemuliaan, Kenapa ya? Jawapan Hassan Basri kepada pemuda tersebut, Kaya dan Sekar buka ya akhi. Alangkah malam bagimu kerana kamu tidak dapat kemuliaan bertemu dengan Allah pada waktu malam. Bayangkan kalau seseorang kita dijemput dalam program penting, Selidah ya. Ha, SIM card. kita dapat program jemputan kalau boleh undangan itu pun kita nak publish Biar semua orang satu dunia tahu Kita ni penting, orang pandang kita penting Kita dapat hadir, tunjuk pula gambar kita dengan selebriti Ya, Mataf ya yeah. yeah. Khadija Abdullah uh, Tak kira siapa pun Di sini dan juga di sana, tak kisah Tuan eh. ni, tapi Bayangkan kalau kita dapat uh, Dipanggil oleh Allah SWT Kerana pemilihan itu berlaku bukan kebetulan Dia disebabkan Kehilmuan dan juga kebiasaan Allah SWT menjemput kita hadir Maka orang yang dapat hadir dalam kiam mulia mulia manusia sebenarnya Dia berada dalam belis Allah SWT Fazilah ya eh? uh, Fazilah Cik Idil Assalamualaikum Siti Asma Aisyah Muhammad Barakallahu Terima kasih semua Jangan lupa share pada teman-teman yang lain Kerana kuliah kita ni penting untuk menggarap iman dalam kerangka puasa kita ya yang kedua yang telah saya tekan kepada tuan-tuan dalam kuliah mungkin semalam atau sebelumnya istisyaar al-murid bi anna qiyamul lail da'watun Allah dia merasakan dalam kehidupan ni tadi bahawa kemulail yang itu adalah jemputan daripada Allah dia rasa seronok bangga bukan nak tunjuk pada orang ya eh? tapi perasaan itu muncul dalam diri rasa sayu je ha kerana kita boleh dapat masuk di pelajar bilion orang Islam pada hari ini alhamdulillah Allah pilih kita untuk bangkit kita patut rasa syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala banyaklah puji Allah Taala ya alasalan wa faizan wa fikum wa semua Aa, Haji Mida Allah Salam ni eh? Rozana Aziz Allah Salam semua yang hadir pada pagi ni terima kasih baik perkara yang ketiga perkara yang membantu seorang untuk Qiyamul Lail ni tadi adalah Ma'rifatu Ma Fadli Qiyamil Lail kamu dapat Qiyamul Lail Umu Wais semua Zek Zul Azhaq kamu semua dapat aa, kemuliaan Qiyamul Lail ni bila kamu aa, mengetahui kelebihannya macam mana kita nah kamu kalau kita tak tahu kelebihannya ah uh, arafah fadhla hadhihi alibadah harasa ala mudajatillahi ta'ala wa qurbanihi fi zalika alwaqt siapa yang tahu kelebihan ibadah ini saya dia akan tamakkan saya dah cerita semalam pada tuan, tuan tentang tamak tamak dalam bab harta ni akan menyebabkan kita dibenci manusia daripada orang jadi bergaduh tapi dalam tamak dalam bab akhirat ni akan menyebabkan Allah sayang pada kita maka tamaklah kita apa yang ada di sisi Allah jangan tamak apa yang ada di sisi manusia

pakar otak ya daripada a uh, KPJ yang salah doktor dengan hari pada pagi ni bersama kami. Jelah kawan semalam bawa doktor cerita benda-benda yang menarik untuk saya bawa kepada tuan-tuan nanti pada waktunya. Mana kajian beliau terhadap sistem otak manusia ni punya kaitan dengan ayat ayat quran tu. Uh, contohnya bagaimana kita mempasrahkan diri kita kepada Allah lamanya lapang dah ada Nari ya, eh, kadang-kadang uh, apa yang disebut doktor ni, eh, doktor uh, Faizal pada saya petang semalam Nanti saya share dengan tuan-tuan ni -tuan, eh. Nanti saya belajar lebih lanjut Tupai Bagaimana kenalikan Facebook dan juga uh, TikTok ni Supaya ada interaksi dengan tuan-tuan ni -tuan, eh? Saya so, janji saya tetap TikTok apa buat InsyaAllah saya akan buat tuan-tuan Kita akan buat program live broadcast dengan tuan-tuan Banyak manfaat nak share dengan tuan-tuan Tak -tuan. adalah communication berlaku one way sahaja ya Fa ini serta antara antakuna miman yazkurullah fi tilka sa'a Fakum Dalam hadis saya mengatakan bahawa akrab ma rabbu min amin abdi fi yawmil akhir fa in sa'ta an takuna man yadhkurullah fi zilka sa'a fa kun dalam hadis wa amru bin abbas sahabat nabi sallallahu sedekat dekat manusia dengan tuhannya ketika waktu dibangun tahajud pada waktu sahur di hujung-hujung hari itu bila waktunya tuan-tuan semalam saya cerita dengan tuan-tuan kalau nabi daud punya tiam, kan, 6 jam tu dibagi kepada 3 waktu ya 6 jam pukul ke telah start pukul 11 malam 12 1 2 3 4 5 ani 6 jam lah Tiga jam pertama Nabi Daud tidur. Ha, Dua jam waktu yang kedua daripada waktu kedua tu dua jam dua daripada enam itu Nabi Daud yang mulai. Dan satu yang terakhir itu Nabi, Nabi Daud berehat. Inilah kiam yang paling baik. Jadi kalau kita ibaratkan pukul sebelas malam kita tidur kan sebelah dua belas. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima kita bangun sahur contohnya. Jadi tiga jam pertama tu daripada pukul sebelah dua belas, satu, dua. Jadi pukul 2 ke atas tu kita bangun kem lain. 2, baru 3, baru 4. 4 pada 5 itu tidur sekejap. Lepas tu sahur. Ha, ni petua yang ditunjukkan oleh Nabi Daud AS. Ni untuk malam-malam yang -malam awal daripada Ramadan lah. Nanti menuju ke hujung. Ha, ada bab lain kita nak belajar pula. Nolak ni. Rasiah iaitu amalan Nabi kita juga ke arah bina ketakwaan ni tadi. Adalah ibadah yang etikaf. Ha, ramai kita telah buat. Alhamdulillah. Orang perempuan macam ni etikafnya. Laki bagaimana etikafnya itikafnya Apakah kita lakukan waktu itikaf Nanti kita belajar eh? Memasuki uh, separuh yang kedua daripada Ramadhan nanti InsyaAllah Baik Dalam hari yang lain Waqiyamul lahir Yatrudul ghaflah anil qalbi Kama ja'a fi hadith Abdullah bin Amr bin Azad bin Allah Wa'anhumah Al-Nabi SAW Kala man kama bi asyir ayatin Lam yukta Dan cara untuk menghilangkan ghaflah Ghaflah ni perasaan lalai Nabi diri Ghaflah namanya Cara menghilangkan ghaflah ni adalah Baca 10 ayat dalam Al-Quran Dalam semayang seperti disebut dalam hadis ya? al-Hakim dalam sahihnya dengan mustadraknya um, dia dianggap sebagai sahih lagi kata Yahya bin Muaz jawabul qalbi khamsatu asya'in qira'atul Quran bitafakkur wa khala'ul batn wa kamal yatadaru 'inda sahar wa majalis salihin kata Yahya bin Muaz tadi yang terkemuka ni ubat kepada hati yang berpenyakit itu terletak pada lima perkara yang pertama baca Quran dengan tafakkur tafakkur ni makna tadabbur Kemudian perut yang sentiasa bersedahana pada makannya dan berpuasa pada waktunya. Yang ketiga, Kiamulail Yang keempat aa, Banyak istighfar ketika sahur Termasuk kiamulail itu Dan yang terakhir sekali Duduk bersama dengan orang-orang saling Ya yeah? Buat list ni tu, tuan ya yeah? Baik Bila kita mengetahui perkara-perkara ini Akan menyebabkan diri kita terdorong Untuk melakukan amal saling Itu yang keempat Yang kelima Perkara yang menyebabkan seorang itu Rajin dan juga ringan tulangnya Ringan tulang Mudah untuk dibangun kiamulail eh? Saya sahabat di Facebook Di TikTok Sekali lagi Zul ya uh, Muhammad Rizki uh, Nusia Yakub Norma Aziz semua yang hadir terima kasih ya uh, Hima Alia masya uh, Allah al Nazar fi hal fi hal salafi Saleh itu kita selalu membaca dan memerhatikan kisah salafus salih Aisyah ya dan ini Aisyah Rasulullah kita kena uh, terumas Trumas, Suziana Saya pun di TikTok okay. Terima kasih kerana share kepada teman yang lain ya. Iaitu perkara yang namanya Hendaklah kita ni melihat kepada uh, orang-orang salih sebelum kita. Kesungguhan mereka melakukan perkara lain. Macam saya cerita semalam. Wafah ya. Bagaimana sahabat uh, meninggalkan anak-anak murid yang hebat. Macam Selah bin Asyam, Yang ketika tahajudnya pun diganggu. Di harimau pun dia tak berhenti salat. Harimau itu yang takut dengannya. Dengan arahan dia. Saya pergi di situ. Ya Amin. Uh, ya. Yeah? Wafah. Syamsul. Tak ada masalah semua. ICF. Uh, Yusuf uh, 9379. Freddy. Semua yang ada ya. Uh, Ibnu Tumahci Nasir Yaakob, Juliana Alhamdulillah, Ahli semua Kemudian berkata Muhammad bin Muqadir Ma baqiyani lazati dunia ila salas Kelazatan dunia ini terletak pada tiga perkara sahaja Yang pertama apa dia? Jamulail Yang kedua liqa'ul ikhwan Yang ketiga as fi jama'ah Kata Muhammad bin Muqadir Muhammad bin Muqadir ni tuan-tuan Hidup pada zaman Imam Malik Malik pernah mendengar daripadanya Kata Imam uh, Malik Dulu kami kalau mengalami keserabutan berfikir Kami akan cari orang-orang saling untuk melihat hadir dalam kuliahnya Memadai akan menyebabkan hati itu hilang Kesugulannya, kesedihannya, kegundahannya Contohnya macam kami menemui Muhammad bin Al-Muqadir ni Tabi'i yang terkemuka ni Kalau tabi'i tabi yang terkemuka ni Kalau kita pergi jumpa dengan dia Maka hilang keserabutan kita Kadang saya melihat dia saja, mendengar dia cakap saja Akan menyebabkan dua minggu keresahan dalam hati saya hilang Allahu Akbar melihat orang-orang salih Para bufas Quran, para ulama Orang yang ikhlas untuk agama Allah ya? Yang tidak berlebihan Yang mampu-mampu ha, Golongan ni kalau kita jumpa lihat mereka ni Boleh menghilangkan Kesabutan dan stres yang diri Contohnya saya cerita berdua, seorang daripada, Lain daripada uh, Imam Muhammad bin Qadir ni kata yang, yang dikatakan oleh Imam Malik kami bertemu dengannya melihatnya Mendengar kuliahnya Maka hilang keserabutan stres dalam diri tidak kami selama dua minggu berminggu minggu, dah lama Saya ini pada Muhammad bin Mukadir di kalangan ulama' ada seorang bernama uh, Ulama' terkemuka mazhab Syafi'i ini Ya, yeah? beliau pengarang kitab uh, Yang terkemuka namanya Muhazzam uh, Ya yeah? Ini adalah seorang ulama' yang terkemuka Dalam mazhab Syafi'i uh, Jadi Imam Syirazi ni tuan-tuan daripada Shiraz daripada Iran. Beliau ni kalau orang melihatnya saja akan hilang kesedihan, ke keresahan, kegundahan dalam hidup mereka. Abu Ishaq Shirazi ni kalau mereka pergi lihat dia akan hilang segala kesugulan, kesedihan yang menimpa mereka. Kerana wajah orang bertakwa eh? Bangun malam, tahajud, dekat dengan Allah Hatinya tak terpandang dengan dunia Tak ada ambil kesempatan pada orang lain Azizah Al Ibrahim Al-Fatihah Ya, dia tidak pun nak menunjuk kepada orang ibadahnya kerana Allah, daripada Allah, untuk Allah SWT. Jadi kata Muhammad bin Qadir ni, kehidupan dunia terletak pada tiga perkara sahaja. Yang pertama adalah kemuliaan. Yang kedua bertemu dengan kawan-kawan yang ikhlas. Kita bertemu dengannya bukan sebab nak dapat projek. Tapi kerana keikhlasan kita, pertemuan kita dengannya. Ingat tak, kalau setiap kali kita jumpa orang yang kawan kita tak kira siapa, kawan sekolah ke, kawan masjid ke, kawan surau, kita memang teringat pada dia. Kerana kita sayangkan dia kerana Allah Dan betul dia bila kita sayang seorang kerana Allah Kata kepada dia Tuan, saya suka Tuan kerana Allah SWT ha, Bila kita mengatakan demikian Pada seorang Orang yang dikatakan demikian tu menjawab pula Ahabakallahu ladhi ahbab tanifi Ustaz, saya suka dengan Ustaz lah Saya gembira tengok Ustaz Saya suka tengok Ustaz sihat Kalau Ustaz sihat, saya tak ada benda dalam hidup ni Sebenarnya saya gembira tengok Maka kita yang dikatakan demikian kepada seseorang menjawab pula Ahabakallahu ladhi ahbab tanifi Semoga Allah mencintaimu Kerana cinta kau kepada saya Kerana Allah SWT Ya ha, yeah? Jadi orang kat masjid Imam yang kita sayangi Guru-guru kita Kawan-kawan kat pejabat yang salih Yang salih ha, Katakan kepada ini. Sedara orang macam sedara ni Ya Allah Saya doakan saya panjang umur sihat tu badan ni eh? Rezeki murah Saya suka dengan Saya, saya suka tengok Mutu kualiti saya bekerja Ah, ha, Jadi kita nak katakan macam ni kata -kata, kena pula Jawab dengan jawapan tadi Wahibu Allah. Kita kata pada seorang Saya cintakan awak kerana Allah Maka jawapannya Ahabakallah ladhi ahabab fi. Semoga Allah mencintaimu Kerana mencintai saya Kerananya ha, nah, Begitu je adabnya Jadi kata Muhammad bin al ni Kegelisahan dalam hidup dapat dirawat dengan tiga perkara Yang pertama iaitu kiamul lain Yang kedua Bertemu dengan orang-orang saleh, Kawan-kawan yang baik Dan yang ketiga Bersalat berjemaah ada kajian tau dibuat di Mesir Kalau kita semayang berjemaah ni dekat dengan orang lain Tak kira lah. dalam jarak penjarakan Sosial berlaku sekarang dalam Mesir PKP ke atau tidak ke Yang penting kita pergi ke masjid Kita dekat dengan orang Allah Akbar Al Fikum Saya ni orang biasa je tu tuan, tuan Saya ni bukan, bukan, bukan apa Saya penuntut ilmu ha, ya? Ah Ya Razia Alifin Barakallahu Fikum Semua sahabat yang Jizadikan Allah Kita dekat dengan orang ni Menyebabkan Charge yang Charge positif dalam badan kita ni sistem badan kita yang Allah jadi dengan sangat kompleks ni yang doktor-doktor pakar pun tak boleh nak jelaskan keseluruhan tentang sistem yang sangat complicated kompleks ni menjadi bateri itu umpama di charge kalau kita jumpa dengan orang kita buka puasa dengan orang kat masjid kita semua tarawih dengan orang lain kita duduk baca Quran tak ada mereka faziah, ya dan semua ni akan menjadikan tubuh badan kita lebih kuat dan sihat ah, Pak Long ya eh? ah, tuan-tuan yang telah pencin sebagai contohnya banyak aktiviti kat masjid buka dengan karya semayang tarawih bersama-sama lepas semayang tarawih ada tadarus pula ha, macam kami kat masjid ya ada masalah orang Sungai saya tahu di semua masjid dalam Malaysia ni termasuk di Melaka dulu-dulu 30 tahun lalu masa saya kecil pun masjid Al-Hilal Pantai Rombang pun telah ada Qiyamulail, kiamulai, eh, uh, Qiyamulail telah ada bacaan Quran berjemaah petang darus ni berpuluh-puluh tahun yang lalu sejak 30-40 tahun lalu tahniah eh pada kaum ibu muslimat yang begitu rajin Jadi penting bagi kita dalam kehidupan pada hari ini untuk uh, Melihat keadaan salafus salih dan kesungguhan mereka untuk bangun malam Sebagai mereka di musim sejuk yang amat sangat tak ada kemudahan wow, Panas hitam macam kita ini Mereka tetap bangun malam di tempat yang salji Ini semua menunjukkan kepada kita kesungguhan Kerana idah putih uh, Semua mereka tahu sebenarnya kehidupan dunia ini pendek Ia pasti akan berakhir dengan sebab itu kita kejarlah satu kala bal ajila wa tadharun al akhirah. Kebanyakan kamu suka pada benda yang bersifat cepat habis iaitu dunia. Kamu lupa pada bahagian kamu di akhirat. Yang mana itu berkekalan. Lagi apa tuan-tuan? Ibrahim bin Syamas berkata kuntu ara Ahmad bin Hanbal yuhyi al wa Kata Ibrahim bin Syamas aku mengenali Ahmad bin Hanbal ni daripada dia budak-budak. Pada waktu itu lagi dia telah kemulai. Imam Malik daripada kecilnya ibunya pagi-pagi kejut dia siapkan pakaian dia siapkan air panas untuknya kerana di Madinah itu kalau musim sejuk sejuk ya sejuk yang amat sangat maka si ibu yang salihani ini kehilangan suaminya beliau sentiasa menggerakkan anaknya bernama Malik itu untuk bangun tahajud disiapkan air panas dijerang siap-siap dia siapkan pakaian serban anak dia berkata padanya wahai Malik pakaian kau pakaian ulama nak pergilah kau menuntut ilmu di Padang Rabi'ah daripada ulama-ulama yang ada pada masa itu ini kesungguhan yang aa, ya yang telah pun ditunjukkan oleh mereka barakallahu fikum pada abang saya Ustaz Mus, Mus di sekolah agama mendengar Tanjung Karang dan wasalan kena hadir sesama barakallahu fikum terima kasih Ustaz Zainuddin terima kasih Aida terima kasih semua hamba Allah jadi sesama kita imarahkan majlis ilmu ni dengan mengajak teman-teman kita yang lain ya Mungkin kita tak ada kesempatan untuk baca menyampaikan tapi kita ajak orang lain pun itu sudah menjadi peluang membuka untuk mereka peluang untuk menjadi orang lebih baik daripada ini daripada sebelum ini. Lagi hadap yang ditunjukkan kata Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin iaitu an ala al-janibi tidur di atas lambung belah kanan nampak benda ni kecil sezali. Uh, ya. Yeah? Faizal nampak benda kecil Rosalani, Faiz, Nira, Aida semua sahabat nampak kecil tapi Sebenarnya inilah dia antara rahsia kenapa Nabi dan para sahabat boleh bangun malam. Idza awa ahadukum ila firashi. Ha, bagaimana disebut? Bila seseorang itu nak tidur pada waktu malam hendaklah dia <coughs> apa istilahnya dia mengibas tempat kartil itu. Fa la yadri ma khallafahu alayhi. Dia tidak tahu apa yang ada di atasnya. <coughs> Kata almarhum Datuk Ismail Kamus, penting untuk kita tidur kita kibas katil dulu. Kerana ada sesetengah orang yang kadang-kadang dia Mudah di, diganggu oleh makhluk halus Sebelum kuasa pun ada Dia naik atas katil Lepas tu kena empat orang Melayu, panggil hantu serkap Hantu serkup eh Haa, uh, one time eh uh, Jadi rasa macam tak boleh bernafas Dia jari minta tolong apa pun tak boleh Jadi adab dia kata Nabi Islam Hendaklah kau kibas atas katil Kerana kamu tidak tahu apa yang ada di atasnya uh, Terutamanya kalau rumah tu lama kita tinggalkan lebih daripada seminggu dia mungkin dia didatangi oleh makhluk halus, jin, syaitan namanya awamir. Awamir. Awamir ni maknanya dia yang mulia tengku. Tengku Rizal ada salah semua. Aidah, Pak Ngo, ada salah semua, ya. Nur Omar, Rashida Razak. Ramai pula tuan pergi pergi. Tuan, tuan tak pergi kerja. Ha, ah yeah? ya. Baik. Jadi Nabi mengajar kita untuk kibas bersihkan katil itu terlebih dahulu kemudian bacalah doa Bismika Rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsalta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bi ibadika ibadika salihin. Dalam hadis sahih dari ya, Bukhari Muslim Siti Khadijah, ah misalkan Mirul, Ahmad, ya, ha, yeah? bahawa Nabi menyebutkan, ya Allah ya Tuhanku dengan namamu aku letakkan lambung kananku di sini. Dengan namamu juga aku mengangkatnya. Kalau Allah kau takdirkan kematian menimpa waktu aku tidur ini, maka Uh, terimalah aku dengan sebaik-baiknya Kalau engkau mengkehendaki bagiku Aku hidup lagi pada besok pagi Maka jagalah aku sebagaimana engkau menjaga hamba-hamba yang salih Ah, ha, Ini menunjukkan kepada kepasrahan Tawaduknya kita sebagai hamba yang tak memiliki apa-apa Ada orang tidur lepas tu tak bangun-bangun Tuan-tuan ni boleh kau sekian Ya, ada kalanya bagi orang beriman Mati dalam keadaan tidur itu baik baginya Dia tak menyusahkan orang lain seperti disebutkan dalam kitab kita tafsir berkaitan dengan kematian Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud meninggal dunia bukan seperti tak sakit tiba saja meninggal dunia. Nabi Syaiman meninggal dunia ketika memantau perkembangan pembinaan kerjanya. Nabi Nabi Daud Nabi Syaiman adalah seorang nabi yang sangat besar kerajaannya. ya. Falamma qada alaihi al-maut ma ala la ada batul ardi ta'kulu min Nabi Syaiman meninggal dunia ketika sedang memantau pergerakan pekerjaan jin-jinnya bawa kawal selianya menunjukkan kesungguhan dalam bekerja tuan-tuan ya? jadi tak ada kalanya meninggal ketika tidur ni baik bagi orang beriman supaya tak menyusahkan sesiapa seperti Nabi Daud alaihissalam. Ha, jadi dalam doa yang kita pohon kepada Allah ni insya-Allah nanti tuan-tuan yang -tuan minat tuan-tuan masuklah dekat uh, Telegram sahabat Ustaz Zahzan insya-Allah ada sahabat, sahabat yang rajin ini akan menuliskan doa-doa dan nota-nota yang dipelajari di sini ha, masuk eh dekat Telegram sahabat Ustaz Zahzan Uh, ada doa yang kita pelajari pada hari ini doa kita nak tidur malam tidur di atas lambung kanan ambil wuduk dahulu kemudian tidur di atas lambung kanan baca contohnya dua ayat terakhir surah al-baqarah kemudian baca tiga kul hembuskan kedua tapak tangan ke seluruh tu anggota badan mana yang sampai kemudian tidur di atas lambung kanan dan kemudian mengucapkan doa ni apakah doa ni tuan-tuan bismika wada'tu janbi bismika rabbi wada'tu janbi wa bika rafa'uhu in amsakta Uh, فَحَفَرْخَمَا وَإِنْ أَرْسَلْتَهَا فَحَفَظَهَا بِمَا تَحْفَظُ بِهِ عِبَارِكَ الصَّلِحِينَ Ya Allah ya Tuhanku dengan nama Mu aku baring pada malam ini dengan kebelian ketihan sebab tarawih aku nak bangun malam lagi ya Allah kalau aku takdirkan aku mati pada saat ini matikan aku dalam kebaikan dan iman kalau aku takdirkan umur aku panjang lagi engkau jagalah diri aku supaya engkau jaga hamba-hamba yang saleh. Ha, uh, doa Nabi kita waktu nak tidur malam uh, Ah yeah? ya Alhamdulillah semua Mawar Alhamdulillah Aisyah baiklah dikomp sahih atau sahabat di TikTok, di Facebook yang banyak menyokong saya tanpa kalian tak mana saya masih tonton ni. Eh? Ha, terima kasih kepada okay, Star pagi ni Nur Hasmarisa, Nur Salah, Nur Salah. Jadi, apa lagi? Yang Nabi ajar tadi berwuduk saya dah sebut pada tonton. Ah, kemudian kana nabi idza akhaza madja'ahu ja'ala yadahu limna tahta khadihi al-ayman. Abu Tabarani. Pemulaan tidur tu Sebagai sunnah Nabi Kita cuba ikut Lepas tu kalau dah berlaku apa-apa Kita dah tidur Kita pun tak apa mengapa Ni tangan kanan ni Letak bawah Muka tidur Macam ni Ha, ya, yeah? ni di antara perkara yang sangat berkesan untuk membolehkan kita dapat bangun malam. Ha, tiup panas. Faiza. Faiza. Ha, ya, yeah? Zira, nama salah semua. Ha, Mr Hasmin. Repair TV yang Repair TV pun ada join ni eh? Boleh repair TV ke? ya, ha, yeah? ada bengkel beng, repair, repair TV Boleh kita sokong sahabat kita eh? Baik Lagi yang berikutnya Anaumu ala taharatin Digalakkan kita tidur dalam keadaan bersuci Bersuci ni maksudkan ni Kita ambil uduk sebelum tidur Iza ataita madja'aka Fatawadda udu'aka lissalah Bila kamu nak tidur waktu malam Ambillah uduk sebagaimana kamu nak salat Muttafaqun alaihi Nah, nanti bila bangun pada waktu malam pula ada hadap dia bila kita bangun pada waktu malam fa ta'arra min lay fa akhiran min amri dunya wal akhirah ila atahu iya. Kalau kita tidur kat dalam keadaan berwuduk ni tadi kemudian terbatal wuduk dengan perkara yang tertentu tidak bang apa. Tapi nak tidur malam tu kena ambil wuduk dahulu. Ada benda ni ya? nampak kecil tapi ini antara yang dia rekomenkan, diajarkan, ditunjuk oleh Nabi Wahidah ya supaya kita dapat bangun malam. Siapa yang tidur dalam keadaan suci? Kemudian dia terbangun waktu malam dia mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia minta kepada Allah Allah akan beri. Ah ha, ya. Baik, kalau orang tanya apa pula hukum wanita yang uzur Nabi Ayah Wanita yang uzur, tidaklah digalakkan ambil uduk, tidaklah disuruh ambil uduk. Tak dapat apa-apa pun dengan sebab dia uzur itu, contohnya dia haid. Maka haid itu menghalang dia untuk mengaji Quran untuk semayang, untuk puasa maka tetap layak dilengot tetapi waktu malam kalau dia terbangkit contohnya untuk menyediakan uh, makanan sahur untuk sisi keluarga maka dia boleh mengucapkan doa yang sama la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu la la wa laulhamdulillah wa huwa ala kulli syaiin qadir wa subhanallahi walhamdulillah wa, wa la ilaha illallah wallahu wa akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi alali alazim ah ha, itu dia doa yang kita ucapkan memuji Allah SWT pada waktu malam walaupun kita dalam keadaan bahada besar mohonlah kepada Allah apa sahaja hajat permasih itu akan dimakbulkan boleh? Rasidah uh, Aziatun Osman uh, uh, Aziat Aizan Allah semua Emma uh, ya Allah semua sahabat yang hadir pada waktu ini syukur terima kasih kepada tuan-tuan yang hadir ya? kerana topik ni jangan pandang ringan-ringan eh, tau jadi karawadhan ini sebagai Starting point kita untuk jadi orang lebih baik Kalau dulu kita tak, biasa Kiamu Lail Start daripada ni kita bangun sahur Bangun pukul 4 pagi, 4.30 setengah pagi Mandi siap-siap, yuduk Semayang sunat dulu Sekurang-kurangnya so, 2 rakaat Besok tambah 4 rakaat Nabi kita buat sampai 11 rakaat waktu malam Lebih daripada itu ya? Jadi kita cuba untuk bangun malam Kalau kita dah uh, tarawih Dan kemudian kita dah witir Malam tak payah witir lagi lah Madailah kita semayang tahajud saja ke, semayang, semayang istikhara ke, semayang hajat ke, semayang sunat taubat ke. Nanti kita belajar step by step apa amalan berut malam eh. Ha, belum lagi ni kita masih cerita tentang mukaddimah Qiyamul Ail. Supaya kita dapat memperbaiki diri kita ke arah menjadi orang yang bangun alam. Itu matlamatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana share pertemuan yang lain. Ramai hadir pagi ni Alhamdulillah. Umuh haim umairah eh. Ok. Jadi ikut cara Nabi kita tidur malam dalam keadaan berwudu bagi yang mampu, bagi yang tidak uzur, tidak haid, tidak ada besar. Kemudian aa, kita bila terbangun waktu malam mintaklah kepada Allah dengan doa tadi la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahu mulku wa lahu wa huwa ala kulli syaiin qadir wa subhanallahi walhamdulillahi la ilaha, ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah kemudian doa lah kepada Allah apa saja hajat dunia dan juga hajat dan akhirat akan dipenuhi oleh ini Ha, saya pernah terang kepada tuan-tuan ketika kita belajar bab doa dulu nanti kita belajar lagi eh bagi syarifah, Aziza saya sebenarnya ada kalanya doa kita bukan tidak diterima oleh Allah tapi ditangguhkan penangguhan itu berlaku kerana ilmunya Allah ketidaksesuaian kita untuk menerima lagi perkara yang kita minta tu maka bersabarlah kerana Allah tu kan bersifat dengan hakim bijak sana ha, kita manusia ni jahil jahul ha, banyak kejahilannya maka Allah menangguhkan permohonan kita kerana tidak layaknya kita untuk mendapat pada saat itu. Contohnya masa saya gambar kepada tuan-tuan anak -tuan, tuan, tuan belajar bersungguh. Dia pun kata pada abang nanti kalau dapat kuasa cemerlang nak minta apa bagi. Ah ha, bagi apa bagi bagi. Tiba-tiba SPM dapat seri A. plus dekat tu. Ha, rohani Ayani ni. Cik Shun, Cik Daun, Aiza, Duta Hati, Waalaikumsalam, Halimah. saya tengok nama tuan-tuan ni. -tuan, eh? Waida Latif. Walaupun tak pernah jumpa tuan-tuan face to face. Tapi moga Umar Rizal Osman ni. Eh? Semoga berguna persahabatan kita dalam Facebook ni Dan juga dalam TikTok ni ke akhirat besok ya Mana tahu saya tak bersama dengan tuan-tuan Ingat saya dan luar tuan-tuan ya guru-guru kami di Syam, di Syria, di Jordan selalu sebut Man minkum najian fal ya'khuz Siapa di kalangan kamu yang selamat ke akhirat besok jangan lupa untuk tangkap tangan saya dia jatuh ke dalam neraka itu ketika berada di atas titian sirat. Kita pun tak tahu ya Malam tuan-tuan lebih diterima di sisi Allah. Mungkin kalau malah saya tak diterima oleh ya Allah Maka apa manfaat yang disampaikan pagi ini Moga-moga menjadi persahabat, menjadikan persahabatan kita kekal Sekurang-kurangnya ada satu benda yang saya kepada tuan-tuan eh? Mej, album Rosana Rosa, Aziz Al-Masalan Roslahat Azma Roslahat Azma Husna wa ziyada. Allah Akbar Nama yang bagusnya ha, eh? Nazina uh, Hassan Husna wa ziyada. Umar Sikandi Al-Masalan eh? Rashid Fatimah Zahra. Ha, ya, yeah? para kelafikum. Okay, tamu, okay? Jadi, di antara perkara yang menyebabkan seorang itu boleh bangun malam, tidur dalam keadaan beruduk. Walaupun selepas itu, uduk terbatal, tapi biasakan uduk. Karena dalam hari lain mengatakan bahawa Tahiru hazihil aisyat tuharakum lillah fa'inahu laisa abdun yabitu tahiran ila baca layil, illa baca fi syi'ari malak wala yataqallabu sa'atu minal la'il illa qala Allahumma ufir li'abdika fa'inahu ma'atu tahiran wa tabarani isnaduhu jayid Ah ha, ada satu hadis yang lain riwayat At-Tabarani dan sebut Nazri sanadnya jahit iaitu kalau seseorang itu tidur dalam keadaan suci ha, kemudian dia banyak istighfar kepada Allah pada malam itu maka sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dia tidur sebagai seorang yang suci Allah Taala menyebut namanya sebagai orang yang mulia yang suci ha, tidak ada satu pun bulu pada badannya Tiada satu pun anggota pada badannya Melainkan malaikat mendoakan untuknya Ya Allah mudahnya benda ni Tidur dan akan buruk ni tadi Akan menyebabkan setiap anggota kita Dia disertai oleh malaikat Dan malaikat itu mendoakan untuk kita nah, Hadis ni dia bayar Tabarani dan dikatakan oleh Imam Sebagai jahid Jahid ni maknanya baik eh? Hadis ni baik Mendapati syarat-syarat jauh dah Mak kiri adalah Faiz Faizah Zina Ibrahim nah, Sikit lagi ya eh? Kemudian yang ke-7 ke tabkir bin Kalau kan untuk kita boleh kiamul ini eh, Tidur pada waktu, pada waktu yang sepatutnya Jangan tangguh-tangguhkan Al-Nau isya'i mubakiran wasiyatun nabawiyatun Tidur selepas mengerjakan isyak Selepas mengerjakan isyak itu adalah sunnah Nabi Nabawiyah sebenarnya Jangan ditangguh-tangguh, jangan dilambatkan Buatan pun mengatakan tak bagus Supaya isya' pun nak makan malam Makanlah sebelum maghrib ha, Ah yeah? ya, dalam waktu malam jangan minum air banyak-banyak sangat seperti ini yang saya boleh pangkal lah. Jadi waktu lepas isyak ni turut tidur Kalau kita sekarang dalam keadaan lepas tarawih lah Pukul apa agaknya? Kebanyakan tarawih berakhir sekitar 10, 45, pukul 11 Maka kita siap-siap Jangan makan lagi, jangan muri lagi apa semua Kalau perlu, kalau lapar pun makan buah saja dah tuan-tuan ikut nasihat perubatan Nanti supaya kita tidur senang pengadaman kita Bila pengadaman kita Allah Akbar, Allah Suami meninggal ni eh? Allah beri kekuatan, kesihatan Allah beri pada yang tinggal tu Pahala yang besar Kesabaran eh? Ya. Yeah. tadi saya cerita kematian dalam tidur kan ada yang membawakan topik kematian suami dalam tidurnya ya. Yeah? Mudah-mudahan baik-baiklah ya. Yeah? Baik tuan tidur awal jangan tidur lambat. Uh, dalam hadis Abu Abi Barzah Al-Asami radhiyallahu anhu Nabi sallam kana yastahibu an yu'akhir al-isha wa kana yakrahu nawm qablaha wal hadis ba'daha. Ba Nabi SAW suka melambatkan isyak Macam kita kat Mekah Madinah pada hari ini Isyak dilambatkan 2 jam lepas maghrib Contohnya maghrib pukul 7, isyak mereka akan azan pukul 9 malam. Ah, ha, Pada saya tumpang. Lepas tu mereka akan semayang tarawi. Lebih kurang pukul 9.30, habis pukul 2 malam lah. Lebih kurang eh. Ha, Tentuannya boleh kat Jadi apa yang uh, digambarkan kat sini adalah keperluan kita untuk tidur awal. Naqal al-Hafiz ibn Hajar al-Qadhi iyad fi kaulihi wa kana yakahunam qablaha. Nabi tidak suka tidur di antara maghrib dan isyak. Kecuali lah penat yang amat sangat. Kerana takut kalau kita lupa maghrib itu Terlepas isyak ha, Jadi Nabi tidak menggalakkan kita tidur lepas maghrib Melainkan kalau kepenatan amat sangat Melainkan kalau kita musafir Contohnya kita pergi musafir Kita semaya maghrib Pada awal waktu Semaya maghrib ikuti isyak Jamat terkenim Boleh kita tidur terus Tak mengapa lah tu ha, Tapi jangan waktu biasa Jadikan trend Jadikan, trend, jadikan budaya Balik je lepas maghrib tidur ha, Takut isyak nanti terlambat dan rugi Sebab berjemaah Itu maksudnya eh? Uh, Nur Syazra Al-Wasalah Siti Rahma Barakawikum Jadi dalam hadis ini menunjukkan bahawa Wasabata min hadis Aisyah Radiyallahu anha Qalat kan Risalah Nabi Salam Rasiyah Namu alaiha Bilail min Udmin Hashu Halif Nabi punya kaedah tidur Tilam Nabi sangat simple Iaitu pelepah korma ha, uh, Pelepah korma yang ha, uh, Dibalut dengan Daun-daun yang Maknanya yang simple Tuan-tuan macam Macam tiga mengkuang lah Begitulah maksudnya Terima kasih Ruan Yang semua ya. Terima kasih sahabat yang hantar Star pada saya Yang kirim hadiah pada pagi ni Tuan Mudah-mudahan Allah beri kepada kita semua kesihatan Keafiatan dan keberkatan ya. salam SAW Ma li wali dunia Satu hari Sini Umar kata Allah pun melihat Nabi tidur di atas Tika macam Tika Tika Korma macam mengkuang lah bagi kita Orang dulu, dulu selalu tidur atas Tika mengkuang kan Tak ada tila miskin Lalu bila Nabi bangkit Badan Nabi ke kelihatan berbirat-birat Berkesan tidur yang di atas benda yang seumpama itu. Maka Sena Umar pun menangis melihat. Sena Nabi bertanya kepada Sena Umar, kenapa kau sedih? Jawapan Sena Umar saya melihat ramai pemimpin dunia. Mereka itu memiliki segala mereka tidur di atas tempat-tempat yang -tempat enak. Tempat mereka semua hebat-hebat. Tapi Nabi adalah Rasulullah yang Allah utuskan. Nabi adalah pemimpin manusia setiagat. Itulah masuk kata Sena Umar. Maka jawapan Nabi Islam kepada Umar Khattab radhiyallahu anhu. Apakah engkau tidak uh, ya Tidak uh, Sabar dengan apa yang ada pada hari ini Wahai Umar Ini semua adalah sementara uh, Apalah beza Seorang yang Bagaimana kakak dan seorang yang musafir di satu tempat Dan dia akan meninggalkannya Maka begitulah perempuan mana Nabi tunjuk Betapa dunia ni Hina di sisi Islam di sisi Allah Tak ada nilai apa-apa Ambillah segala keperluan Ya, yeah? uh, Ini Ahmad Ah ha, ya Zara yang join Aida Adam maka sinom Nabi telah menjawab kepada Umar kata Allah wa tidakkah kamu rida bahawa Allah menguntukkan untuk kita akhirat dan Allah beri kepada mereka segala-galanya kat dunia sebutlah orang-orang kafir ini dengan kemudahan kemewahan yang mereka alami mereka lalui kenderaan mereka kehidupan mereka wang mereka ada tapi semua itu tak bernilai di sisi Allah Taala kita pun kalau ada perkara-perkara yang tak -perkara bantu kita untuk lengkap dengan Allah, maka tak guna di sisi Allah setelah semua. Eh? Baik tuan, ada banyak lagi perkara yang saya nak share dengan tuan-tuan Tapi memandangkan waktu tak mengizinkan Nanti saya akan cerita lagi kepada tuan-tuan eh, Tentang apa lagi amalan Nabi SAW yang penting Yang akan menyebabkan eh, boleh bangun malam Apakah zikir-zikir yang akan membantu kita untuk bangun malam Penting sangat benda ni Yang menjadi amalan Nabi kita SAW Iaitu dengan mengamalkan zikir ni Dan tahu tak tuan-tuan Sebenarnya bila kita tidak bangun Sebenarnya syaitan kencing nantinya kita Ada ulama' macam ni kencing tu betul-betul tau bangun pagi rasa macam kena kencing yang saya akan cerita kepada tuan-tuan cerita pelik ni pelik tapi benar ni betapa perlunya kita untuk menghadirkan sunnah dalam hidup kita sunnah Nabi kita itu sunnah yang terbaik bukannya orang di timur di barat yang kita tak kenal latar belakang yang tiba mempopularkan satu amalan maka kita menyangkakan itu yang betul tak betul sebenarnya Islam punya rujukan 1400 tahun semuanya dibukukan dan telah dinilai oleh para ulama' tentang kesahihannya. Maka itu yang kena jadi panduan kita. Ini petikan saya daripada kitab Ihya Ulumuddin dan ditasih di tasikan lima mali raqi al hafiz al kepada hadis-hadis ini untuk kita fahami dan kaitkan dengan kehidupan kita dalam setakat baca dan tahu amalkan dalam hidup kita. Ya, saya akan cerita berkenaan cerita pelik bagaimana kencing syaitan kencing dalam telinga manusia ini. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi bagi esok kita sambung lagi. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا ولجميع اصحابنا وقوم علينا من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله من تلك من تؤمن بهم وشكر بدو الله من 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 Ya Allah itu akan bantulah kami untuk menjadi wasiam, siam dengan sebenar-benarnya Qiyam dengan sebenar-benarnya Dapat itikaf di akhir-akhirnya Ya Allah Bantulah kami untuk menghafaz Quran, mengkatamkannya, memahamkannya Wahid Tuhan Ya Allah jadikan ibadah dan kehidupan kami ini satu kualisan, Meninggalkannya satu kerugian Wahid Tuhan Dan al di dunia Aku nanti hasanah wa'ilah Allah benar Allah rahmatilah ibu bapa kami Yang telah pergi meninggalkan kami Tempat kami ke tempat namanya salih dan salihah Tinggikan dajak mereka, tutup lain mereka Himpunkan mereka bersama dengan para salihin, para abrar, para mutaqin, para nabiin Wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa minat untuk Masyarakat ibadah umrah dan bulan Syawal. Kami ada kosongan lagi di dalam cerbo. Jana bersama kami insyaAllah allah punya penuh dengan tarbiyah, bukan setakat perjalanan biasa-biasa. Bukan setakat ibadah biasa tapi penuh dengan pengisian insyaAllah allah Join kami ada yang minat untuk pergi umrah Syawal yang belum pernah ada pengalaman bagus juga. Kan waktu tu tak ramai macam Ramadan lah dah tak ramai lah, macam bulan 12 lah ha, bagi mereka yang memiliki peluang ada kesempatan anak-anak pun dah masuk sama semua bolehlah pergi lepas syawal nanti ha, bersama dengan Zahazan Travel hubungi Zahazan Travel eh, untuk mendapat maklumat lanjut ha, bagi tuan yang berminat untuk join kami di sahabat Ustaz Zahazan insyaAllah ada banyak doa nota yang manfaat dan dan doa-doa yang kita pelajari mana dicatat di situ oleh Ustazah yang rajin ha, Ustaz yang rajin Alhamdulillah Terima kasih semua ha, Jumpa lagi pagi esok insyaAllah Nanti kita belajar lagi eh? Aha, baik, ada siapa record tak? InsyaAllah saya kekalkan uh, bahan ni di Facebook Boleh rujuk nanti eh? Di TikTok ni saya tak tahulah Belum pada operasi lagi tuan-tuan Terima kasih, jumpa lagi Terima kasih atas kemungkinan tuan-tuan Dan juga respon tuan-tuan Sangat membantu saya uh, sangat memberi semangat kepada kami Terima kasih semua eh. Terima kasih dan Travel Kena pelajaran kuliah pada pagi ni Telaga Biru uh, Jangan lupa dapatkan Quran-Quran menarik Di Telaga Biru Jangan lupa dapatkan tafsir ini kasih daripada Telaga Biru eh?